Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyati ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bika nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sambung pada malam ni antara bab pembahagian air dalam siri yang terakhir lah dalam bab air ini. Seperti mana yang kita bincangkan dahulu, sekiranya air itu banyak, lebih dua kullah ataupun lebih, maka apa pun najis yang jatuh dalam dia tidak dikira najis. Air tersebut tetap suci, melainkan ada perubahan pada warna, rasa dan juga bau. Air yang sedikit confirm najis, walaupun tak ada perubahan pada warna, bau dan juga rasa. Kemudian kalaulah kita tambahkan air yang terkena najis yang sedikit, satu baldi, jadi kita tambahkan dengan apa-apa cecair, sama ada dengan minyak kasturi ke apa ke, sehingga dia hilang warna, rasa dan juga bau najis tersebut, air yang bernajis tadi, maka hukumnya tetap najis dan tak boleh digunakan, kerana dia kena ditambah ataupun dihilangkan dengan air juga. Tak boleh dengan cecair-cecair yang lain, kerana cecair yang lain tidak dapat menghilangkan najis, bahkan dia hanya sebagai menutup saja najis. Okey, kita lihat dalam cara penyucian air yang najis ini. Cara penyucian ada tiga cara. Cara yang pertama iaitu kita biarkan dia. Kalau air tadi, air yang 2 kullah ataupun lebih, 2 kullah ataupun lebih, mana air tadi banyak, sekiranya ada apa-apa najis jatuh dalam dia, tai ke ataupun bangkai ke jatuh dalam dia, maka berlaku perubahan pada warna ataupun pada rasa, maka air tersebut najis. Maka dibiarkan beberapa hari, mungkin seminggu ataupun 2 minggu ataupun 3-4 hari, hilang warnanya, rasanya seperti biasa balik, tidak ada perubahan, maka hukumnya adalah suci kembali. Tapi dengan syarat lah, dengan syarat air tersebut 2 kullah ataupun lebih. Mana kita tak tambah air pun, kita biar saja sampailah dia hilang sendiri, dia jadi natural balik, maka hukumnya suci. Walaupun air tidak mengalir. Betul. Dengan syarat 2 kullah ataupun lebih. Kalau air sedikit, memang najis lah. Air sedikit memang najis. Okey, cara penyucian air yang kedua, kita tambahkan air lagi, sehingga air tadi 2 kullah ataupun lebih. 2 kullah ataupun lebih. Contohnya seperti mana air kencing. Bila air kencing satu bekas najis, bila air kencing tadi dicampur dengan air suci sampai 2 kullah, maka hukumnya suci. Tapi dengan syarat lah, campur air kencing yang satu bekas ataupun satu gayung tadi, kita campurkan dengan air suci sampai 2 kullah, maka hukumnya suci. Dengan syarat tidak ada perubahan lah, seperti yang kita bagi contoh tadi, warna, bau dan juga rasa. Tapi kalau campur dengan yang bernajis juga, air itu adalah air kencing, campur air kencing yang lain sampai cukup 2 kullah, banyak air kencing dikumpulkan sampai cukup 2 kullah, tetap tidak jadi suci, tetap jadi najis. Dia kena campur dengan air yang suci lah. Kemudian perkara yang ketiga, boleh jadi sucinya air ini dengan dikurangkan air, dibuang air tadi, dengan syarat buang air itu tidak kurang yang berbaki tu, yang sedia ada tak kurang daripada 2 kullah. Contohnya air tadi banyak, air tadi banyak, kita sebutkan sebelum ni ada satu pandangan 216 liter, untuk cukup 2 kullah. Jadi kalau dia ada 300-400 liter banyak, kemudian jatuh bangkai ataupun tai dalam tu najis, maka dikurangkan air. Bila kurangkan air, elok, tak ada perubahan warna, bau dan juga rasa.
maka hukumnya suci. Tapi dengan syarat, yang dibuang air itu mestilah air yang sedia ada, mesti dah 2 qullah ataupun lebih, tak boleh kurang. Jangan sampai kita buang air sampailah 1 baldi. Kita tengok suci 1 baldi, tak ada bau, tak ada rasa, tak ada bau, rasa dan juga warna, tetap najis sebab dia tak cukup 2 qullah. Okey, kemudian dalam bab kita sebutkan, dalam bab air ini ada beberapa masalah yang kita ada sebut juga sebelum ini. Bila sebut tentang air musta'mal, maknanya air basuhan yang pertama pada wuduk yang wajib, pada wuduk yang wajib. Maksudnya pada wuduk yang wajib, setiap air yang menitis daripada anggota wuduk yang pertama. Sama juga pada mandi wajib. Mandi wajib kan seluruh badan, seluruh anggota badan wajib. Basuhan yang pertama seluruh anggota badan, itu dipanggil sebagai musta'mal. Tak kiralah mandi wajib bagi orang yang berjunub, ataupun bagi orang yang haid, bagi orang yang bernifas, ataupun orang yang mati. Orang yang mati, air dia tadi air musta'mal. Sebab mandikan jenazah ni wajib, dia termasuk mandi wajib juga. Bukan orang yang hidup je mandi wajib, orang yang jenazah pun kita mandi kata wajib. Bila mandi dia wajib, basuhan yang pertama itu dianggap sebagai air musta'mal. Begitu juga air itu dianggap musta'mal sekiranya menghilangkan najis. Najis yang ada tai ke apa atas lantai, kita buang najis tersebut, kita lap dengan air, kemudian kita simbah air tadi. Basuhan yang pertama yang menghilangkan najis, sekiranya tidak ada perubahan pada air tadi, itu dipanggil air musta'mal. Tempat tadi suci, kemudian disimbah air, maka air tersebut dipanggil air musta'mal. Bila air musta'mal suci, tapi tak boleh menyucikan benda lain, maknanya dia tak boleh mengangkat hadas. Air tersebut suci, tapi tak boleh untuk ambil wuduk, tak boleh untuk basuh kencing ataupun berak. Bila sebut tentang basuhan yang pertama, tak kira basuhan najis, najis ada pada lantai ke, basuhan pertama ataupun anggota wuduk ataupun anggota mandi wajib, tak termasuk basuhan kedua, ketiga. Begitu juga air musta'mal tak termasuk juga wuduk yang sunat, iaitu kita dah ada wuduk dah maghrib ni, bila azan isyak kita ambil wuduk sekali lagi, tapi wuduk masih ada. Wuduk tersebut walaupun basuhan pertama tak dianggap sebagai musta'mal. Begitu juga mandi sunat Jumaat tak dianggap sebagai tidak dianggap sebagai air musta'mal walaupun basuhan pertama. Begitu juga basuhan kedua dan juga ketiga dalam menghilangkan najis yang ada atas lantai, tai, kita basuh sekali, dengan syarat air itu tak ada perubahan warna, rasa, bau, maka basuhan pertama itu adalah dipanggil musta'mal. Basuhan kedua, ketiga yang kita simbah air lepas tu, itu tidak lagi dikira musta'mal, tak dikira lagi musta'mal. Sebab basuhan najis ni wajib sekali je. Kita kencing ke, berak ke, apa-apa najis ada pada lantai ke apa, kita basuh sekali je, simbah sekali je, cukup. Kemudian kalaulah dikumpulkan air musta'mal yang kita sebutkan tadi, untuk mengangkat hadas ataupun menghilangkan najis, maka hukum adalah suci lagi menyucikan. Suci lagi menyucikan, makna kita boleh untuk mengambil wuduk ataupun mengangkat hadas. Maksudnya basuhan pertama wuduk ataupun mandi wajib, kita tadah balik air tadi, kemudian kita nak air tersebut suci tetapi tak dapat menyucikan, makna suci untuk dia je, tak boleh untuk basuh kencing, tak boleh untuk ambil wuduk, tak boleh untuk mandi wajib, hanya boleh untuk siram pokok, hanya boleh untuk basuh kereta, itu je. Adapun air musta'mal yang disebutkan tadi, bila kita kumpul banyak-banyak sampai cukup 2 qullah air musta'mal tadi, maka hukumnya suci balik. Maksudnya suci dan juga lagi menyucikan. Apa maksud suci lagi menyucikan? Dia sendiri suci dan dia boleh menyucikan benda lain. Kita boleh basuh najis, boleh basuh kencing, boleh basuh berak, boleh mengambil wuduk dan sebagainya. Dan air musta'mal, air yang musta'mal ini tidak boleh untuk mengangkat hadas, tidak boleh untuk mengangkat hadas, sebab air tersebut adalah air yang suci tapi tak dapat menyucikan, maka dia tak boleh mengangkat hadas.
tetapi dia boleh digunakan untuk masak, untuk minum boleh digunakan. Tapi kalau air mandi jenazah jangan pula minum. Walaupun dari segi hukum fiqh boleh, tapi peliklah. Takut nanti boleh bawa pada syirik pula, kita percaya bukan-bukan. Okey. Kemudian ada juga beberapa bentuk gambaran. Mandi tadi mandi yang wajib, wuduk tadi wuduk yang wajib, tetapi air tak mustakmal. Bila ada satu situasi lah, situasi dia bila mana seseorang itu bernazar. Dia bernazar nak mandi sunat, mandi sunat Jumaat. Dia bernazar, aku bernazar untuk mandi sunat Jumaat, hari Jumaat ni. Jadi mandi sunat Jumaat bertukar jadi wajib. Tapi air yang dia mandi sunat Jumaat tersebut, air tersebut tidak jadi mustakmal. Sebab air tu, air mandi itu mandi yang sunat, walaupun nazar tu jadi wajib. Sama juga dia bernazar untuk berwuduk. Dia kata aku bernazar untuk berwuduk setiap hari sebelum tidur. Bila dia bernazar, hukumnya wajib. Wajib dia buat. Sebelum tidur ambil wuduk. Wuduk tersebut, basuhan pertama tidak dianggap sebagai mustakmal. Tapi kena ingatlah, bukan dia bernazar untuk mengambil wuduk sebelum tidur. Kalau mengambil wuduk sebelum tidur, dia tetap akan jadi mustakmal. Sebab itu adalah basuhan pertama. Basuhan pertama, dia tak ada wuduk. Lepas isyak dia batal wuduk, kemudian dia ambil wuduk, tetap jadi mustakmal. Maksudnya ibadat wuduk itu sunat, iaitu dia bernazar. Ni aku ada wuduk sekarang ni, aku bernazar untuk memperbaharui wuduk. Jadi hukumnya wajib. Wajib dia perbaharui wuduk walaupun dia ada wuduk. Tetapi air basuhan pertama, muka, tangan dan juga kaki, kepala tidak menjadi mustakmal. Sebab wuduk tadi sunat. Dia ada wuduk dah. Cuma bila dia bernazar jadi wajib. Itu saja situasi yang kita sebutkan wuduknya wajib, mandi ataupun mandi sunat Jumaatnya wajib, tetapi air yang tidak jadi mustakmal. Kalaulah kita di hadapan kita ada 10 baldi dan di antara 10 baldi tadi ada satu baldi yang najis. Kita tak tahu yang mana satu. 10 baldi ni ada satu yang jatuh tak cicak dia. Kita tak tahu yang mana satu. Sebab tak cicak tu telah dibuang, tapi salah satunya ada. Maka pada ketika itu kita kumpulkan semua 10 baldi tadi. Kalau cukup 216 liter, maka dianggap sebagai 2 kulah suci lah. Suci. Dengan syarat tak ada perubahan lah. Bila sebab tak cicak satu, takkan nak perubahan. Satu baldi pun tak cicak jatuh, tak ada perubahan warna, rasa dan juga bau. Maka dia gabungkan, dia campurkan semua 10 baldi. Jadi kalau cukup 216 liter, maka dianggap sebagai suci. Walaupun dipisah-pisah selepas itu, maknanya lepas dia campur 10 baldi tadi cukup 216 liter, 220 ke 250 liter ke cukup. Kemudian dia tuang balik satu baldi, semua dianggap suci. Sebab dia akan jadi kuat. Bila mana digabung air, yang mana salah satu daripada banyak-banyak baldi itu najis, digabungkan semua, dia jadi kuat, jadi suci. Kemudian dipisahkan balik, letak balik, tuang balik satu baldi sampai 10 baldi. Tetap jadi hukumnya suci. Walaupun telah dipisahkan. Jika tidak digabungkan, maka hukumnya sekiranya tidak cukup 2 kullah, maka walaupun digabung tapi tak cukup 2 kullah, maka tetap dianggap air tersebut najis, tak boleh digunakan. Okey. Kemudian air yang mengalir. Dalam mazhab Syafi'i yang kita bincangkan sebelum inilah, dia ada 2 pandangan. Satu dipanggil fatwa jadid dan qaul jadid, dan juga qaul qadim. Dalam mazhab Syafi'i, bila ada 2 pertembungan, fatwa Imam Syafi'i yang baru dan juga yang lama, maka digunakan yang baru. Yang lama diketepikan. Sebab setiap fatwa yang baru telah sebahagian besarnya mengubah fatwa yang lama. Maknanya tak diguna pakai. Sebab Imam Syafi'i ketika berada di Mesir, berhijrah ke Mesir, maka dia keluarkan fatwa-fatwa yang baru yang bertentangan dengan fatwa lama dia. Maka fatwa lama itu diabaikan. Cuma
ada lebih kurang 18 ataupun 19 fatwa lama yang diguna pakai sehingga ke hari ini. Di antaranya masalah air ini, di antaranya masalah air, iaitu air yang mengalir. Sekiranya air yang mengalir dan di tempat tu ada najis, walaupun kurang 2 qullah, mana air yang mengalir, najis tu ada seketul, ada najis, kemudian air tetap mengalir, kemudian dia pula ambil wuduk berhampiran dengan najis tadi, hukumnya tetap suci. Itu fatwa yang lama. Tapi fatwa yang lama Imam Syafi'i ini lebih kuat berbanding fatwa baru. Fatwa baru menyatakan dia kena duduk jauh sikit, jauh tu sampai cukup 2 qullah, mana air yang mengalir, kira-kira mengalir tu jauh, sampai kalau kita kumpulkan air lepas najis tu dan mengalir sampai di tempat dia berwuduk tu cukup 2 qullah, barulah sah wuduk dia, barulah boleh mengangkat hadas, tidak najis air tadi. Tapi fatwa yang lama lebih kuat. Dia kata air yang mengalir ni, ambil air dekat dengan najis pun tak apa, tetap suci dan tidak dianggap sebagai najis. Kita hukumkan sebagai suci air tersebut. Ini antara satu-satunya di antara 19 fatwa yang lama yang diguna pakai. Ada juga kita sebutkan sebelum ini mengenai dengan fatwa yang baru. Imam Syafi'i menyatakan disunatkan rakaat ketiga dan juga keempat membaca surah selepas Al-Fatihah. Dan fatwa yang lama Imam Syafi'i menyatakan rakaat pertama dan kedua saja yang disunatkan baca surah, rakaat ketiga keempat tak disunatkan baca surah. Maka digunakan fatwa yang lama, digunakan fatwa yang lama. Semua ada 18 ataupun 19 masalah yang digunakan fatwa lama. Selain daripada itu semua digunakan fatwa yang baru, dipanggil qaul jadid. Kemudian masalah air. Masalah air, bila mana dua air yang dikumpulkan, contohnya air yang suci yang berubah, air yang suci yang berubah, seperti mana air yang tumbuh di dalamnya pokok lah ataupun daun, macam pokok teratai ke, daun teratai yang berada tumbuh di atas air. Kemudian air tersebut berubah. Air tersebut suci sebab dia berubah dengan benda yang suci. Kemudian kita cedok air yang berubah disebabkan daun teratai tadi tu dan yang tumbuh atas air. Kita ambil air tadi, kemudian kita campur pula dengan air suci yang lain, kemudian berubah air suci tadi. Maka di sini ulama menyatakan ada dua pandangan di kalangan ulama. Dua-dua pandangan ni kuat. Imam Ar-Ramli menyatakan hukumnya tidak suci, tetapi Imam Ibn Hajar menyatakan hukumnya suci. Sebab dia ada dua dalam masalah ini. Air yang mana air daun teratai itu memang tumbuh atas air, bukan kita yang bubuh suka-suka. Dia memang tumbuh atas tu. Jadi bila dia tumbuh sendiri sehingga berubah warna air, itu tidak jadi masalah. Sebab memang dengan sendiri je. Okey. Ada apa-apa soalan tak? Ya. Perigi. Perigi tu ada ikan. Air ambil wuduk. Kita sibuk kadang kita mandi kan. Air perigi lama dah, perigi lama dah. Perigi lama mana tidak ada Simen lah. Dia tak tanah je kan. Dia punya air berubah warna tak? Air tak berubah warna, tapi ada ikan dalam tu. Selalunya perigi lebih 2 qullah kan, perigi. Kemudian bulan tu mungkin lebih lah. Alam dia mungkin 2 qullah. Suci lah. Walaupun ada ikan pun tak apa. Kalau kita mandi termasuk tak apa lah. Kalau kita mandi tak apa dalam tu. Terpercik masuk. Tak apa. Sebab lebih daripada 2 qullah tak apa. Bukan kata ikan, kalau ada buaya pun tak apa. Tapi dengan syarat jangan memudaratkan diri kita lah. Mana kalau dah ada buaya dekat dalam tempat tu, kita pergi ambil berhampiran dengan dia,
Kita kena ambil jauh daripada buaya, itu boleh. Walaupun ada buaya, bukan kata ikan. Buaya pun tak apa. Ada ikan berubah bau sebab apa? Bau ikan tadi tu. Bau apa? Hanya tak apa sebab berubah dengan benda yang suci. Ikan kan suci, tak apa. Sebab ikan hidup dalam tu. Kalau kalau ikan tu mati suci juga. Ikan suci. Ikan kalau dia mati pun kita masih boleh makan dia. Nabi kata 2 bangkai yang suci. Belalang dan juga ikan lah. Belalang mati kita boleh makan. Ikan mati kita boleh makan juga. Cumanya kita lalu ataupun tidak je. Ikan yang terapung kalau mati, kalau dia tak bau busuk dan tak mudaratkan diri, kita boleh makan. Sebab dia antara bangkai yang suci. Okey, perubahan air dengan sebab minyak itu dipanggil sebagai mujawir. Mujawir ni benda yang berjiranan, sebab air dengan minyak dia tak bercampur dah. Walaupun dia bercampur, tapi kita panggil mujawir ni masih masih berjiranan. Dia tidak campur sepenuhnya. Macam sirap, Milo ke apa kita campur, dia akan hilang. Dia akan campur sekali dengan air. Tapi minyak tidak. Dia tidak campur. Walaupun nampak campur, tapi kita boleh asingkan sebenarnya. Kalau berlaku perubahan disebabkan minyak, maka hukumnya masih suci. Hukumnya masih suci. Kalau perubahan dengan sebab benda lain, contohnya serbuk Milo ke kopi ke, maka dia akan bercampur. Dia akan bercampur sekali dengan air. Bila bercampur, dia jadi bukan lagi air suci. Bukan lagi air tu suci, tapi tak boleh menyucikan, tak boleh ambil wuduk. Macam sirap, cordial tertumpah. Jadi bila tertumpah, dia akan hilang. Cordial tadi hilang, dia akan campur sekali dengan air, maka tak boleh ambil wuduk. Dia suci tapi tak boleh menyucikan. Satu lagi, berubah dengan sebab lama ataupun tanah, itu tidak mudarat. Contohnya pokok ataupun daun yang tumbuh di atas air, ataupun daun yang jatuh dalam air, kemudian lama jatuh dalam air sampai berubah air tu daripada warna putih warna coklat. Daun tu berubah. Air tadi jadi berubah dengan sebab daun yang lama berada dalam tu. Tapi bukan dengan perbuatan manusia, dia sendiri jatuh. Itu tak apa. Hukumnya suci. Dengan syarat bukan kita yang tanam pokok atas tu, bukan kita yang campakkan daun-daun, rumput-rumput atas sehingga berubah. Dia memang berubah sendirilah. Ataupun kita panggil pokok daun yang jatuh ataupun tumbuh atas air. Bolehkah kita kata Ustaz secara umum, ada hukum yang berbeza antara air yang kita buang dengan air yang kita jadikan untuk bahan minuman? Lain. Dia air yang untuk kita minum. Dia ada air, ada dua. Satu suci tidak menyucikan, satu suci dan boleh menyucikan benda lain. Ada air yang suci tapi tak boleh menyucikan, macam air musta'mal. Air musta'mal tadi, lebihan wuduk kita boleh minum. Kita boleh basuh kereta, kita boleh siram pokok bunga. Sebab air itu suci, kita boleh minum. Tapi dia tak boleh untuk basuh kencing, basuh berak. Dia tak boleh untuk basuh najis, tak boleh mandi wajib, tak boleh untuk mengambil wuduk. Sebab dia suci tapi tak boleh menyucikan benda lain. Berbeza dengan air yang suci lagi menyucikan daripada air mutlak. Yang suci lagi menyucikan, air itu kita boleh untuk minum pun boleh, untuk kita mandi wajib boleh, kita nak basuh najis kita boleh, nak basuh najis tai apa ke, tai kucing ke apa, kita nak basuh kencing ke, semua boleh. Tapi yang air yang jus ke apa tu bercampur, itu air suci tapi dia tak boleh menyucikan benda lain. kita tak boleh buang wuduk kan? Tak, dia boleh untuk minum je. Maknanya air kita air beza Hukumnya beza. Maknanya dia suci, dia tidak boleh menyucikan benda lain.
Kalau air sirap contoh tertumpah sikit dalam baldi, adalah perubahan sikit tak apa kalau sikit, tapi jangan nampak sirap sepenuhnya. Kalau nampak sikit dia tak apalah, warna itu berubah sikit tak apa, sebab dia perubahan disebabkan benda yang suci, tapi sikit tak apa. Tapi kalau banyak sampai nampak tu bukan air yang terjatuh sirap, tapi memang air sirap betul-betul, itu tak boleh untuk ambil wuduk. Mana semua air minuman kita berperisa itu air musta'mal lah kiranya. Itu air musta'mal lah, maknanya air suci tapi tidak menyucikan. Air sirap, kopi, Milo semua tu air musta'mal lah. Dia suci tapi tidak menyucikan. Tak, dia air suci boleh minum, tapi dia tak boleh untuk basuh kencing ke basuh najis ya. Dia tidak dibenarkan. Air kumbahan air najis lah. Dia najis walaupun dibersihkan, dia tetap najis. Kalau negara tersebut mungkinlah darurat, memang dia tak ada air, mungkinlah tak apa. Lepas tu kita minum baik-baik. Singapura saya rasa sama juga Singapura. Dia kalau ikut hukum air yang najis, dia tidak boleh suci melainkan campur dengan air mutlak je boleh. Campur dengan air mutlak. Maksudnya air yang macam kita bagi tu tadi lah. Kalau air kencing satu gayung, tapi kita campur air mutlak sampai cukup 2 qullah, maka dia suci. Suci semua air tadi. Air kencing tadi pun suci juga sebab bercampur dengan air suci. Tapi dia tak akan jadi suci kalau bercampur dengan air kencing juga. Mana air kencing kita kumpulkan air kencing sampai cukup 2 qullah, kemudian kita biarkan sampai hilang warna, bau, rasa, dia tetap najis. Dia tetap najis juga. Cuma dalam situasi negara-negara yang kekurangan air tu mungkinlah diberi pengecualian lah. Tapi dalam situasi biasa tidak dibenarkan walaupun telah diproses. Sebab dia tetap air najis. Air yang kita panggil air najis lah. Air kumbahan dalam skala yang besar, dia dicampur dengan air hujan. Itu proses yang kalau dicampur dengan air lain boleh. Dicampur dengan air lain, tapi kena air lain tu banyak juga lah. Banyak betul. campur dengan air lain. Kalau campur dengan air lain boleh. Dia macam tadi juga, kalau air kencing tu satu gayung, air mutlak kena banyak sampai cukup 2 qullah. Tetapi kalau air kencing dah 2 qullah, air mutlaknya sikit sangat, itu tidak memadai. Dia kena air bersih pun kena banyak juga, sampai hilang bau, warna, rasa. Kalau air laut Masin tak apa, dia boleh ambil wuduk walaupun rasa masin. Sebab rasa masin tu bukan dengan perbuatan kita, dia memang semula jadi masin. Tak apa. Yang tak dibenarkan air yang kita yang buat dia jadi masin. Kalau air kita tuang garam ke apa, itu yang tidak boleh untuk ambil wuduk. Bukan dengan perbuatan kita semula jadi, tak apa. Dia sama juga yang kita bincangkan sebelum ni. Kalaulah najis diberi kemaafan, kalau air ataupun cecair yang terjatuh di dalamnya bangkai yang tak boleh lihat, bangkai yang tidak mengalir apa darah dia, bangkai cicak, bangkai apa ke, tapi dengan syarat yang kita sebutkan sebelum ni iaitu bukan dengan perbuatan dia, dan juga yang kedua tidak ada perubahan pada air tadi. Ini semua pada binatang yang tidak mengalir darah dia bila dia mati. Bangkai yang tidak mengalir darah dia, cicak, lebah ke, tebuan ke, lipas ke. Tapi dari aspek suci ataupun tidaklah. Tapi kalau kita sendiri, kita lihat cicak yang jilat makanan tu, kita tak akan makan selalunya, walaupun dari segi hukum fiqahnya boleh.
suci. Sebab setiap binatang walaupun dia jilat benda tu ke, ataupun dia jatuh dalam air ke, tetap suci. Cuma kita tak akan minum lah air yang cicak jatuh dalam tu. Cuma bila mana najis ni mana tai ke apa ke, najis. Benda yang bernajis jatuh dalam cecair, itu tidak dibenarkan lah. Makna jatuh dalam susu, jatuh dalam kari, itu untuk najis. Adapun cicak tadi, dia najis juga, tapi najis yang diberi kemaafan. Kalau najis tai cicak ke apa jatuh dalam cecair ni mana yang bukan air, maka dia tidak diberi kemaafan lah. Yang diberi kemaafan adalah apa-apa binatang yang tidak mengalir darah dia, jatuh dalam cecair, tak kiralah susu ataupun apa kopi ke apa ke, tetap diberi kemaafan, kita buang je lah. Sebab tu Nabi kata bila mana lalat jatuh dalam air, Nabi suruh celup untuk apa, naturalkan balik. Sebab sebelah sayap lalat ada bawa penyakit, sebelah lagi dia dapat naturalkan. Jadi kena celup. Bila Nabi suruh celup, kemungkinan makanan tu panas. Bila panas, lalat tadi boleh mati. Jadi menunjukkan binatang-binatang yang tak mengalir darah ni, kalau mati pun tetap tidak najis. Ustaz, kalau macam kalau air kumbahan, kita proses dia dengan penyucian dia melalui tanah. Kita apply dengan tanah semua kan? Tak, dia tetap takkan suci. Dia suci hanya dengan air mutlak. Air yang najis kan? Air najis, air kencing. Air najis. Gunakan tanah sebagai apa, pembersihan dia tu. Dia masih juga dalam tak, dia kena campur air mutlak. Sama juga tadi, macam air dua qullah, bila mana ada bangkai tikus jatuh, air tu dia rasa lain. Kita pun bubuhlah macam-macam ubat dalam tu sampai elok. Jadi kita bubuh ubat, kita bubuhlah apa-apa, tetap tidak suci. Dia kena natural dengan sendiri. Ataupun kita tambah air, ataupun kita buang sebahagian air sampai natural balik. Ini Ustaz, proses pemulihan air itu sifat yang dikembalikan semula pada sifat asal dia. Masih tak kira tak suci lagi. Itu air apa? Air yang terkena najis ataupun air yang najis? Air kubah. Betul. Dia mesti dengan air je. Dia dengan air. Kembali pada sifat asal dia. Sifat asal air dia. Kasih tu kira suci tak suci? Dia masih belum suci. Dia kena campur dengan air mutlak je, Kak. Sebab dia ada dua sebenarnya. Satu dipanggil air mutanajis. Air mutanajis tu air yang terkena najis, macam tai cicak ke ataupun bangkai jatuh dalam dia. Itu kita boleh buang dia, kemudian kita tambah air semua, tak ada masalah. Ataupun kita biarkan je. Macam bangkai apa-apa bangkai lah jatuh dalam sampai berubah warna, kita biar je air tu. Sebab air tadi air suci, tapi dia berubah disebabkan bangkai jatuh. Itu dipanggil air mutanajis, air yang terkena najis. Kita biarkan sampai natural air tadi hilang bau rasa warna, kita boleh guna. Ada satu lagi, air tu kita panggil air najis, bukan air mutanajis, air najis. Dia memang najis, air sifat air tu memang najis. Macam air apa, kencing semua tu memang najis. Dia tak ada cara suci dia. Melainkan kita campur air mutlak sampai banyaklah, sampai 2 qullah, ataupun air musta'mal. Air musta'mal pun boleh juga, sampailah cukup 2 qullah. Rendam dia. Kita apa? Tekan sikit lalat tadi, kemudian kita bawa keluar. Jangan tekan sampai mati. Tekan sikit je, kemudian kita keluarkan. Keluarkan lah. Lalat tu kita buang. Jangan kita minum sekali dengan tu. Lalat tu. Sayap itu
Mana penawar memang ada kajian. Maknanya sebelum kajian Nabi dah ni dah bagi tahu lah. Nabi sudah bagi tahu, lepas tu baru manusia buat apa? Research, kajian. Okey. Kemudian kita tengok sikit je lagi mengenai dengan air Zam-Zam. Bila sebut tentang air Zam-Zam ini untuk menghilangkan najis, sama ada untuk basuh kencing kita ke, ataupun basuh tai kucing ke tai burung ke, apa hukum dia basuh guna air Zam-Zam? Sebab selalunya bila kita berada di mana, Mataf ni dekat Mekah lah, yang berdepan dengan Kaabah tu, itu dipanggil sebagai Mataf. Mataf ni dia memang tidak ada air lain lah, melainkan air Zam-Zam je. Kalau kita punya kasut ada najis, memang tak boleh nak basuh lah, melainkan air Zam-Zam je. Kalau kita nak melaksanakan tawaf, kita tak boleh bawa kasut kita yang najis, sebab dia anggap menanggung najis. Sama ada kita tinggalkan kasut kita, tapi kita tinggal, kita takut hilang. Yalah, kita tinggal ramai. Bila ramai orang, sama ada kita tidak ingat tempat yang kita letak, ataupun orang dah ambil kasut kita. Masuk orang ambil, takut orang tertukar lah, dia ambil kasut kita. Ataupun orang yang cuci-cuci Masjidil Haram, dia angkat sebab dia nak bersihkan, dia cuci-cuci, dia terangkat kasut kita. Jadi lebih selamat kita basuh kasut kita tu. Basuh sikit. Mana kalau ada kat tapak kaki tu ada najis, kita angkat, kita basuh lah. Kita tuang air Zam-Zam, kita basuh sikit. Hukum dia makruh sebenarnya. Hukum basuh najis dengan air Zam-Zam ni hukumnya makruh. Walaupun ada ulama yang kata apa, haram, tapi pendapat tersebut pendapat yang lemah. Pendapat yang kuatnya makruh. Seperti mana dinyatakan oleh Zakaria Al-Ansari, Syekhul Islam, makruh. Dia yang makruh kerana air Zam-Zam ini tak sesuai untuk kita basuh najis. Dia hanya sesuai untuk minum, ataupun apa-apalah selain daripada menghilangkan najis. Tapi kalau dekat Mataf tu memang tak ada air lain lah. Tuan-tuan cari, melainkan tuan-tuan bawa air sendiri lain. Tapi kalau kita nak, kalau kita pakai kasut ataupun slipper, ataupun kita bawa, maka kita tak boleh pakai ataupun bawa slipper tadi walaupun dalam plastik. Sebab ketika mana tawaf, hendaklah suci. Maksudnya tidak menanggung najis. Tak macam kita semayang lah. Macam kita semayang, tak boleh kita letak slipper kita letak atas bahu kita ke, kita pegang slipper, tak dibenarkan. Sebab slipper tu ada najis, melainkan slipper tu suci. Kalau semayang senang, kita boleh letak depan kita semayang lah. Walaupun slipper tadi najis pun tak apa, sebab kita tidak menanggung dia. Letak depan kita, letak tengah-tengah kita pun tak apa. Tapi bila mana tawaf, sama juga. Tak apa, boleh. Kalau letak depan kita pun tak apa, semayang boleh. Letak depan, letak tepi, letak depan, semua boleh kalau kita semayang. Sebab dia tidak dianggap menanggung najis. Bila mana kita pegang, dianggap sebagai menanggung. Bila menanggung najis, maka hukumnya tak sah, sama ada semayang ataupun tawaf. Melainkan sa'i tak apa, sebab sa'i tak disyaratkan kena suci. Sa'i kalau kita bawa slipper yang bernajis tak apa. Kita bungkus dalam plastik, kita bawa slipper yang bernajis tak apa, tak jadi masalah. Kalau kita bawa baby kan, bawa baby ketika sa'i, kalau bawa ketika sa'i tak apa, tak jadi masalah. Kalau walaupun pampers dia ada najis tak apa. Tapi kalau bila tawaf, pastikan pampers dia suci lah. Semayang pun sama juga, pampers dia kena suci. Mana lepas kita tukar pampers dulu, kemudian baru kita bawa semayang. Kalau dia terkencing dalam tu pun tak apalah, sebab kita baru tukar dan kita bersangka baik. Sebab selalunya budak-budak lepas kita tukar, lepas dia kencing semua, selalunya dia tak akan kencing lagi lah. Kalau dia terkencing pun terkira sah juga, sebab kita tidak tahu. Dan antara yang makruh yang kita ada sebut juga sebelum ni, iaitu air yang sangat sejuk, sangat panas. Itu semua makruh kerana dia menghalang kesempurnaan wuduk. Dapat menghalang kesempurnaan wuduk.
Ada apa lagi? Sikit lagi. Kita nak sebutkan perbezaan antara air yang kita sebutkan tadi, mukhalid dan juga mujawir. Mukhalid ni adalah benda yang bercampur. Macam tadilah serbuk Milo ke sirap ke, dia bercampur terus. Satu lagi mujawir tak bercampur, macam minyak. Dia tak bercampur. Dan yang perlu kita tahu, bila sebut tentang air yang, bila sebut tentang air mutlak, dia tak perlu kepada benda lain. Mana kalau pokok ke apa-apa yang tumbuh, dia tumbuh dengan sendiri, bukan kita tanam, bukan kita yang letakkan dia. Yang dia tumbuh, dia berubah dengan sendiri air tadi, disebabkan tumbuh-tumbuhan ataupun daun ataupun apa-apalah, rumput ke apa, berubah dengan sendiri. Itu tak jadi masalah. Air yang makruh untuk menggunakan dia, tapi hukumnya sah. Macam air yang terlampau panas, terlampau sejuk, kita nak basuh kencing ke basuh berak ke, hukumnya sah. Cuma dia makruh. Makruh tu sebab memberi mudarat lah kepada diri kita. Kita dah sebut dulu, ada 8 air yang makruh lah. Di antaranya air musyammas, kemudian air yang kita ambil wuduk daripada kaum yang pernah dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Air tersebut, air lebihan daripada perempuan guna air tadi untuk wuduk, kemudian baldi yang lebih tu kita pula guna. Dalam mazhab Syafi'i kita hukumnya makruh. Sebab ada khilaf di kalangan ulama. Ada ulama kata makruh, ada ulama kata tidak. Jadi dalam mazhab Syafi'i kita makruh sebab Nabi larang. Cukup sekadar tu lah. Nanti habis bab ayah. Ada apa? Maksud tadi yang masuk untuk perempuan tadi, bila perempuan tu ambil semayang, kita gunakan apa, biar air semayang penyam tu, kita suci. Betul. Kalau dia guna baldi, bukan dia ambil dalam tu. Mana dia ambil lah bekas. Kemudian dia ambil bekas, kemudian dia basuh luar lah, luar pada baldi. Kemudian air lebihan baldi tu laki-laki pula ambil. Maka hukumnya makruh. Sebab Nabi larang perkara ni. Nabi larang, tapi dalam masa yang sama ada juga Nabi buat. Nabi mandi bersama isteri dia, lebihan air Nabi gunakan. Menunjukkan dia bukan satu perkara yang haramkan lah. Cuma dia makruh je. Sebab ada satu hadis yang Nabi buat, ada satu hadis Nabi tidak bagi buat. Sebab itu ulama Syafi'i kata untuk meraihkan khilaf ni hukumnya makruh. Ustaz, saya nak tanya, air mata kita apa sifatnya? Air mata? Air mata suci. Tapi saya dengar, ada tengok dalam video kan, Allah kata bila jenazah ada yang nak cium, tapi dia kata jangan sampai air mata jatuh ke kulit muka jenazah ke. Itu apa maksud itu, Ustaz? Boleh je air mata jatuh. Air mata jatuh dekat atas mayat pun tak apa, tak jadi masalah. Maksudnya pendapat ada setengah berbeza lah. Itu sajalah maksudnya. Itu benda apa? Tahayul. Tapi air mata suci. Kalau jatuh atas mayat pun tak apa, tak jadi masalah. Cuma Nabi pun bila mana anak dia meninggal dunia, anak ke cucu dia meninggal dunia, Nabi pegang, dan air mata Nabi ni jatuh, menitis. Cuma kita tak tahulah jatuh atas bayi tadi ataupun jatuh kat luar. Tapi hukumnya tidak jadi masalah lah. Sebab air mata suci. Okey, cukup sekadar tu dulu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kefahaman kepada kita semualah. Yang terakhir tadi yang kita sebut cecair tadi. Cecair bila mana jatuh najis dalam dia,
Maksudnya najis ni tahi lah, tak cicak ke apa, pada kari ke susu ke apa, maka dia jadi tetap hukumnya najis walaupun lebih 2 qullah, walaupun tak ada perubahan. Untuk najis yang jatuh dalam cecair, walaupun 2 qullah ataupun lebih, walaupun tak ada perubahan. Berbeza dengan cicak. Cicak jatuh dalam susu ke dalam kari, kita boleh makan lagi. Tapi dengan syarat tadilah 2, bukan perbuatan kita dan tak ada perubahan dalam tu. Tapi kalau najis jatuh, semua suci. Semua suci, semua akan jadi apa? Najis. Walaupun lebih 2 qullah, walaupun tak ada perubahan. Kita tutup majlis dengan tasbih kafarah dan juga suratul Asr. Subhanallahumma wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubillahi min hali ahli an-nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu.